Stop it, Nida. Stop. Stop. Stay home, stay connected, duduk rumah, and spend time with your family. Maxis. Hi, guys! Did you guys see this? Can you guys read backwards? Stay home, stay connected with Maxis. Alright, let's start our life. Hi! What are you guys up to? Like, what are you guys really up to? Hi, my Sarah Suraya. Hi, stop it, Dida. Do not push. Do not push the phone. Wait, stop. Stop! What's wrong with you? No! She tries to, like, tolak my phone down. Very busuk hati, ya, you? She's like, mommy. Mommy doing, like, ow. Ow. Just like, stop. What's wrong with you? Why? Stop. Just say hi to everyone. Hello. Hello, my name is Merida. She's just like not in the mood today sebab I tak bagi dia treat. She's been very naughty dia suka punya baju. Okay. Nampak tak dia? Naughty sangat today so I tak bagi dia treat. Padam muka. Babe, your dress from Loka ke? No. I got this dress I think from Zalora. Sis anak ikat mana? Penat lah. Tengoklah my latest post gambar dengan anak saya. Boleh tengok kat situ. Please. Penat je. I kering tegak saya juga. Suka tengok telinga dia. She's a Scottish fall. So telinga dia macam sikit. Okay guys. What are you guys up to? Now hari ni adalah hari ke-11 quarantine. And hari korang hari ke-11. I hari ke-13. Hi Ukti, thank you. Jahat nak gurau tu. Dia nak main, nak malak lain dia. Berapa beli kucing tu? 2,000? Kak, kenapa nama kucing akak boleh jadi panjang sampai macam tu? Saja. Sebab kucing I kan? So, I bagilah nama. Main panjang sikit. Hi everything. Okay. Hi everything! Please speak English. Okay, I speak English. Okay, we speak English. Hi everything. Jemput makan sis yang berhati. Hi Rasya. Ku di sini. Jemput makan. Eh, tak makan lagi. Sekejap lagi ikut barang makan. Waalaikumsalam. What are you guys doing? Eating? Or what? Okay, hold on lah. Cuba korang suggest I benda-benda yang boleh dilakukan di rumah. Because I'm running out of things to do. So, kalau korang boleh share topik lah. What's wrong with you? Dia lah baby put I. Stay home, stay connected. Stop, Ida. You better not pay my paper. Okay. So, apa benda yang korang buat ni? Dah macam kenapa Filipino putang Ina Pinoy. Hi, everything. Makan sambal sotong sedapnya. Masak sendiri ke mak masak kan? I ingat nak buat sambal telur today. Cakap dengan Linda je ni. Tapi Linda tak nak cakap dengan I. Alam merinom. Sianya. But thank God that you guys have internet though. I rasa like if there's no internet, I'll be like, TikTok. Oh, I baru pernah buat TikTok tadi. Follow my TikTok. PUBG on. PUBG main malam je. Tengah push rank. Hair routine. Okay, hair routine is very simple. Stay home, stay connected. Oh ya, sekejap eh. Sebentar, I nak tulis tu. Korang tengok muka Dida sekejap. Sekejap eh. Dida. Astaghfirullahalazim. Tu kucing ai. What you doing, Dida? Eh, kenapa tak boleh pin lah? Sekejap eh. Okay. I'm back. Dida meh. Tadi dia nak tidur. I kerja ni. Kerja apa? Sekejap Dida duduk sebelah sini lah. Jumpa Dida tu tutupkan komen. Okay. Alah tayang.
Kena gigit ke? Geram. Fatin buat mini love. Kena you kening kedua cantik after Afira. Ya Allah, taklah. Kening I dah macam, macam apa dah hari ni? Hai, sebab I dah lama tak pergi trade. So I just lukis ikut dia punya ni je. Mana Adam? Adam tak ada. So what did you guys do today? Like apa yang korang like plan? Okay, apa yang korang plan nak buat hari ni? Sebab hari ni dah pukul 2 kan. So korang ada like hari ni panjang lagi. Dia pula yang gigit kucing. I gerak masa dia je gigit I. Dari semalam dia gigit I. Sebab selalunya Dida akan bawa dia pergi jalan. I akan bawa dia pergi naik kereta. So dia nak let go jalan lah. So bila dia kat rumah je, dia macam sewil sikit. Kenyit mata sebelah. Kat mana tu? Kat rumah. Korang semua kat rumah kan? Please don't go out. Please, please don't go out. Just dengar saranan kerajaan, don't go out. Sebab kalau masih lagi ada orang keluar, and I tak boleh jumpa anak I. Sebab all the roads are closed now. I don't know how to see my kids. Plan hari ni rebus. Rebus what? Still doing homework. It's fine. You still have like long, long days. So korang boleh ulang kaji. Korang boleh buat macam-macam kat rumah tu. Gaming 12 jam tapi macam lifeless sangat. Janganlah gaming 24 hours. You can like do things. You can help your mom ke. Kalau you quarantine with your mom, you boleh tolong mak you kemur rumah. Mesti gigi. Eh gigi. Aku baca orang tulis cantiknya gigi. Aku cakap mesti gigi. Thank you Mia. Mesti mak you sangat-sangat menghargai you. Ayi mak piano. Ayi kat dalam hati you je. Dah move on ke dengan Mawi? Dah lama dah. Dah 16 tahun dah I move on. So hari ni korang nak buat apa eh? Boring ni. Apa kata apa ni? Plan nak main game and watch a lot of YouTube. Nyanyi sambil main gitar kat belakang tu please. Okay, to be honest. Main sini ambil gitar jap. Okay. The thing about this guitar is okay lah, main sini lah cerita eh. Yang ni, gitar ni, I was heartbroken last time. So, I bought this guitar. And my plan was, okay lah kita beli gitar. And kita boleh belajar main gitar. But, the problem is, tak main, dia jadi hiasan. So, and then like, gitar ni memang I dah lama suka tau. Sebab I suka, I selalu lalu kat depan kedai gitar. I tengok macam cantiknya gitar tu. Boleh lah beli. Lepas tu aku beli. Aku bawa balik lah macam sekali. Tak je main. I tak tahu bungkut. I serius tak tahu. So nantilah I belajar. Boleh tak? So I tengok ni semua I beli. Set beli Beatles ni. Tapi how? Tak main pun. Dia jadi hiasan juga rumah I. Because like I always wanted a tailor. So dah dapat tailor, dah happy lah. Eh, alamak, sorry Lida. Sorry. I terhempuk muka dia panggil gitar. So, yeah. So, I tak main lah gitarnya. Main nak ajar. Okay, siapa yang nak ajar I main gitar secara sukarela, dialu-alukan, boleh DM I. Workout. That's nice. Working out is nice. Gitar akustik berapa ratus? I don't know. I beli ni dah 2,500, I think. Tak tahulah. I said 2,500, almost 3,000 with the everything lah. Bagi hadiah kat I lah. Tak nak lah. I beli takkan nak bagi orang. Dida. Mana Dida? No. Cannot play guitar sayang. I suka guitar ni kan. Tak, masa I beli tu, dia macam ada auto tuner lah kat sini. Dia cakap lah orang kedai tu cakap, I tak tahu. I beli je. Mana? Actually kena tune. Gitar tak reti lah. I main beli je. Okay, dah ni. Sekejap letak balik. Sekejap gini dah main. Oh shit. Okay, dah. Bukan paling murah 6,000 ke? No, my one is the basic one. I punya tailors tu sih. Sekejap, I tak ingat 2,000 ke 3,000 I beli. Tapi I beli dekat mana tak kedai tu. Kukur rasa ni bila gitar. Itulah I nak buang this one dan I nak belajar bermain gitar. Dah lunch? Belum. You pakai lens kod apa? Mata I, there's this one brand
called Swati, S-W-A-T-I. You boleh beli, beli online lah. Like sat one penny dan 300. I watch K-drama but at the same time kena belajar, yeah. Hi Nurul Aisyah. I mean it's fine. You can like study extra, tak ada orang kacau whatever, so you can focus on your study more, faham tak? Okay, main teka-teki, jom. Okay, jom. Siapa ada teka-teki? Duduk rumah pun make up ke? Hello Aziz. Dia main gitar kat belakang. Dia belah, dia stress. Babe, hi Iman, I miss you. Jom main PUBG. I main PUBG malam je lah. Siang I buat benda lain seperti TikTok, I masak, I exercise. So, itulah. I want to see your cat. Serabut eh, ada orang. Kat sekolah kadang-kadang I cannot study at school. Asalnya I school lagi study, like tak ada orang. Hida? Hida? Sekejap, I panggil dia. Hida? Kucing kan? Hida? Sekejap dia dengan kucing ni. Hida? Kejap, let me show you a trick I dengan Angelina. Hi, let me show you a trick. Hida boleh buat trick sekejap eh. Hida kan? For you, I akan menunjukkan cara-cara membuatkan kucing anda sit. Ida, sit. Come on, okay. Itulah cara-cara I membuat dia untuk sit. Come, sit. Sit. Or else nanti. Jom. Sit. Come again. Itulah cara-cara untuk kita bayar kucing kita sit. Tapi kena train lah. Daripada 2 bulan dah kena train lah. Then make sure you kena ada treat. So bila you kenapa bersepah, I dah tak ada motivation dah. Kejap lagi baru nak kembali rumah. Azat. Belakang tu bukan sepah. Belakang tu tu Dida punya tempat. Dida yang buat. Lepas tu tu trolley untuk shopping. Sebelah tu pasir dia tu bag I. Ni pun mainan Dida. Ni mainan Dida. Mainan Dida. Mainan Dida. Ni semua Dida punya kat sini. So tadi I dah kemas. Lepas tu dia sepangkan balik. I stress. British or hacker? Tak. She's a Scottish Fold. She's a Scottish Fold, sayang. You want treats? Sekejap. I ada satu this thing yang dia suka gila. Ah, dia gigit I. Fatihah FIFA. Ya, yes, saya. Buat room tua. Tak nak. It's the tempat privacy, tak boleh buat room tua. Fatin pakai limit apa tu? Hari ni I pakai Zia Cosmetic. Sekejap lagi I buat dekat apa Insta story, okay? Buat shooting A ada tiger. Berapa umur living? Umur. Macam nak jawab tu? Tips kurus. Makan banyak kali tapi portion sikit. Sikit je portion. And then what you can do is minum air 30 minit atau sejam lepas makan. So jangan you makan ni selama you makan selama you so that. Di rumah tak bosan ke? Tak bosan because like we have like so many things to do. Like right now I buat live dengan korang. Korang buat apa? Babe, what we call kalau kucing duduk atas star? Notice lah. Kucing duduk atas star. Kuta. Kucing tak tahu. Apa nama TikTok you, babe? Fatin Afifa 8. So they can find me. Sebab my old account, I tak ada access to that account. So I had to make a new one. Sebab I nak main TikTok. So I macam like, I email TikTok. TikTok macam tak reply. So then macam, yalah. Recipe potato salad. Okay, hari ni kita share recipe potato salad. Semua hari ni I tak buat potato salad lah. Happy birthday, healthy, stay safe and keep sanitized. Hi Zadi, thank you. So okay, potato salad tu, it's very easy to do. You rebus, you potong the potato, apa nama tu, petak-petak. Tu you rebus, and then you rebus telur. Lepas tu you letak dalam bowl. Telur tu you buat yang macam bentuk bulan tu. Letak together, letak mayonnaise. Lepas tu I suka letak tartar sauce. Lepas tu I letak garam. Lepas tu dah siap. And then letak daun. I suka letak daun bawang. So I letak daun bawang lah. Sedap sikit. Waalaikumsalam. Lain sawah gila. It's Swati. I tak tahu if I have the box with me or not. But let me check. Let me check first. I tak ada but
Tapi this thing I order macam like hari tu masa I order, dia dalam I order 3 hari 4 hari terus dapat. So this brand tau, Swati. So this colour I tak pakai lagi. So satu pair ni dalam box tu cantik gila lah. Aku buat review pula. Dia orang tak bayar I beli. So alah, I tak buka lagi lah benda ni. So yeah, this thing macam okay lah. Duduk rumah seorang pun cantik kan. Tak tahulah, I tak tahu kenapa I nak kena buruk kat rumah. Kan I like being pretty. Tak adalah cantik pun, I suka be presentable and everything. Sebab I kena video call orang, I kena video call client I tak boleh lah video call client I rambut tak cuci, muka tak basuh, gigi tak gosok kan. So I have to be presentable all the time. That's why I pakai makeup kat rumah sayang. Unless kalau orang yang tak ada buat conference call ke apa ke, boleh lah. Tak mandi. Tapi I kena mandi and I kena be presentable. Okay, so this is how it looks like yang I punya lens tu. Kenapa duduk rumah pakai makeup lah, lantang kau ladik. So I baru je jawab tadi, penat ke jawab. So this one, this is the lens. This is what it looks like. So yeah, I pakai this lens. Cost like dalam satu box ni $300 plus including shipping. Patin saya dah gemuk macam mana. Kalau gemuk kita boleh exercise. You exercise lah, kenapa you tak exercise? Betul-betul di rumah pun kena lawa. Sebab ada conference call, I kena cakap dengan client. Soalnya client nak video call. So bila client nak video call and we have to like speak, like meeting. Takkan I tak mandi kan? Macam tak make sense tak mandi. Kenapa nak jadi tak presentable? You know? Shorty, bukan Shorty, Swati, Swati. Screenshot sekarang. Screenshot Swati, buka dekat dia punya website je, swati.com. See, she consume as perfect. I also got the chocolate one. Suka hati lah nak make up bukan. Tak tahu apa yang busuk hati sangat. Sakit hati, orang make up sakit hati lah, tak tahulah. But as for me, kalau I tengok orang pakai make up kat rumah pun, I macam like, wah cantik je, I suka. Kak Fatin jaga kulit dari burn, amalkan produk apa-apa tak? Kalau I sunburn lah, hari tu kan I baru balik Brazil. So my skin is a bit sunburn. So I letak aloe vera je all over my face, dekat tempat-tempat yang like, tengok sunburn teruk. Sebab pakai singlet sebab sana ya. Tapi I duduk rumah lah, sekarang lagi senang untuk putihkan kulit lah. Sebab kita kat rumah, tak adalah putih sangat pun. Senang untuk betulkan balik keadaan skin tu. By the way, korang dah beli dah makanan untuk hari ni? Korang beli makanan macam mana? Korang ada food delivery ke? Korang ada masak ke? I punya barang kat rumah semua dah habis lah. Sayur semua dah tak ada. Rambut warna apa? Rambut, I tak tahu kalau apa. Sumpah, sorry. Last time I colour, it was like black, hitam, campur hijau. Lepas tu colour tu dah turun tau. But I pun tak tahu kalau apa. Dah lama dah tak colour. Whole protein shake tu berapa? I tak ingat. I tak ingat dia punya harga, but I think about like RM11 kot. Tak makan diet sebulan. Alah siannya. I feel like saving. Like boleh kalau boleh masak bubur. Bubur kan jimat sikit kan. Makan bubur pun sedap. You minum apa tu? Whole protein breakfast smoothie. Banana flavor. Sebab I tak makan lagi. You know what? Biarlah kita make up pun lagi cantik. Janji happy. Kalau you happy tak pakai make up kat rumah, do it. Kalau you happy pakai makeup kat rumah pun, buatlah. Masak lagi puas hati, yang penting kena cuci-cuci. Betul, Syazrin. Macam I pun lagi puas hati. Macam sekarang, I dah jarang order take out food. I lagi suka masak sendiri. But itulah, the point is sekarang ni macam like, I nak beli barang, I nak keluar pun I takut. So macam I beli apa yang perlu saja. So macam like, okay, ni boleh masak 3 hari. Saya ni boleh 3 hari dan baru masak. Tips lukis kening please, asal lukis kening tak jadi sampai stress. Hi Anisha, to be honest, I kalau buang this thing, my kening memang dah ada shape macam ni. So I just like pekatkan guna powder je. So itulah, kita kena kerja, doakan baik-baik. Hi Miss Miaro, semoga dipermudahkan sekarang ni. Patin try coklat punya, I kerja FM, order je confirm habis. Try coklat punya. Di mana, this one ke? Try yang mana coklat? Cover song please. Jom. Kita cover song nak tak? Korang nak buat apa? Boleh je sekejap. Tadi I baru like. Hmm.
lipstick kot apa. I lupa. Kejap lagi I buat Insta story. I janji I akan like tunjuk kat korang. Okay. So let's. Eh, gegar pula aku kejap ni. Dia tengah macam aktif tu. Tengah aktif. Swati dan Su nak beli kat mana? Dekat Google. Awak buka Google. Awak search Swati. Nanti ada keluar. Guna foundation apa? NARS. Sure glow. Okay. Okay guys. I want to. Okay. Sebelum I start I punya nyanyi session. I nak tahu apa cara-cara korang membeli barang runcit time MCO ni. MCO ni ada setengah orang tak tahu MCO tu apa. But MCO is a movement control order. Ataupun PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. So, during Perintah Kawalan Pergerakan ni, macam mana korang beli barang runcit korang? Korang beli online ke? Korang beli keluar sendiri ke? Macam mana? Is it comfortable? The Swati Lens very, very comfortable sangat-sangat. Dia dah tidur ke? Tengah menggila. Mananya make up? Ini make up 30 minit. Hai Kak Fatin. Hai Fika. Fatin pakai minyak wangi apa? Ada banyak minyak wangi. Ada 7, I think. Semua bau lain-lain. It depends on my mood lah. Online lambat sikit. Huhu. Yeah, quite. Quite lambat lah. But actually if you order like earlier, then okay lah. I think it's best kalau korang order untuk mengelakkan jangkitan. Sebab sekarang ni kan kita tengah nak try putus sekarang kan jangkitan. And you wouldn't know siapa yang dekat luar tu yang ada COVID-19. So it's best kalau you beli online. Macam for me, I beli online, I order, I have to like wait for 3 to 5 days. So I akan pergi, bila I keluar, I pergi beli barang. Like hari tu lah I dah keluar beli barang. Like I pakai mask and everything. Make sure you guys pakai long sleeve, okay? Bila nak pergi beli barang runcit kat luar, pakai long sleeve. And then you balik je, the first thing you have to do is buka your baju, terus letak dalam washing machine, wash your hands, go mandi, wash your hair, every single thing. Don't touch anything dalam rumah tu lagi, okay? So just make sure you clean yourself first, then baru boleh buat apa yang nak buat. How many perfume you have? I have Dior. Dior I ada Three Smell. And then I ada Chanel Gabrielle. And then I ada alamak apa nama, so it's not my bag lah, I tak ingat. Jo Malone. Ada banyak lah, tak ingat. I pakai je mana yang I rasa macam like suits me today, I pakai. Muaz, I want to tell you something important. I love you. I love you. Hi Nashra Azrik. Jaga kesihatan Fatin. Hi Fatin, hari tu nampak you kat kahwin Mimi go shop. Oh, she's my best friend. Of course I went to her wedding. Blusher pakai apa? I pakai MAC. Tapi dia macam like very light kan. I dah mental lah ni. Hi Jay, ibu tanya bila nak datang lagi. Siapa tu? Datang mana? Hai Aziz, hai Armintu Sadia. Boleh tak ya lagu satu lagu? Lagu Mimpi cuba sekali je. Mimpi? I dah nyanyi dah lagu tu. Dah ada cover dah dekat YouTube. Lain-lain lah. Aku guna lah siapa? Alas extension. I just bagi dia banyak je. This one is like my, kalau ikutkan this one is the length of. Sebab I cakap dengan dia, I don't want it to look fake. I just nak nampak dia ada bulu mata je. Sebab bulu mata I gugur, I banyak pakai mascara yang waterproof. So bila I tarik tu, cabut bulu mata I sekali. So I cakap dengan dia, follow my link. Tapi bagi dia ada ni. Tengok. I beli barang sendiri, I beli sendiri barang masa-masa tapi tak pergi tempat ramai orang. Yang penting ada queue. Yes, memang akan ada queue. So keluar cuma bila perlu je. Macam I sekarang ni I nak keluar macam I teringin nak makan sayur. Tapi rasa macam takpelah, I still have few things that I can cook dekat dalam rumah kan. So guna je apa yang ada dekat rumah. Instead of like, oh habis jom lah keluar. Macam sebab suka sangat nak keluar, it's best if you can stay at home. Kenapa you manis sangat, banyak makan gula ke? What? Cantik. Hi Mila Korashalala. Thank you. Cover song Trampoline. Lagu apa tu? Pakai Panda Mat je. Panda Mat, what is that? I should write that down. Panda Mat. Eh, Panda Mat ke Panda Mat? Bodoh, bodoh. Where's Dinda? Her name is Dinda, bukan Dinda. But Dinda, Dinda is fine though. I'm okay with it. Beda. Oh, I ada satu makanan yang mesti dia gila kalau makan benda tu je eh. Dida.
cara-cara membuatkan kucing anda gila kat dah. Gila. I have this. Who loves this? I know you like this. Tak nak ke? Serius tak nak? Tak nak mami makan. I makan. Bohemian Rhapsody. Gila kan? Sini lah. Ya, Ana. Okay, kita nak. Uish, astagfirullahaladzim. Kejap, kita nak bagi anak kita makan. Duduk dia diam. Duduk dia diam. Dia suka gila benda ni. Alah. Ah, lapar sangat tu. Duduk dulu. Duduk. Tak duduk tak dapat. Tak duduk tak dapat. Sekejap eh. So, I just realised the comment dekat sebelah. Eh. Cara-cara membagi kucing anda makan. Kat mana you groom kucing you? I pergi kat random tempat je. So mandikan je. Tak ada groom sangat lah. Ada satu ni kat Wangsa Maju. I tak ingat apa nama dia. Kidzuna. Kidzuna. Kidzuna pula. Kidzuna. Ke Kidzunia. Itu Kidzenia. Kidzenia anak I punya. Dia tak mau duduk diam. Sebab tadi dia dah ni dah. Dia dah tidur. Dia tidur lama gila tadi. Macam mana boleh makan sambil baring Dida? Dida kan perangai dia buruk. Dida, claws, claws in. Stop, claws in. Put your claws in. No, put your claws in. Claws in. No claws, ah. Okay. Untuk kucing kena dukung. Lama tak kena dukung. Itulah. Klinik veterina kot kat Wangsa Maju tu ke? Bukan, bukan. Bukan, not the clinic. Memang tempat grooming yang tempat hotel. Cats hotel. So, and then klinik pula I bawa dia pergi dekat Gombak kot. Ada, ya, yeah, Gombak satu ni. Kat pasal ni lagu Bohemian Rhapsody. Ah, dah start meripik lah tu. Bohemian Rhapsody memang tak eh. Lagu tu. Lagu lain, lagu lain. Sayang. Sayang. Makan sekarang. Dia suka gila benda ni. Kat Zunia kot. Ah, ya, yeah, I think that one. Cara-cara membagi. Ah, salah satu juga apa yang korang boleh buat kat rumah is korang manjakan kucing korang. Ah, nampak. Ah, nampak. Tengok muka dia makan. Eh, sabar, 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 sabar. Garangnya bunyi pusat makan. Garang kah? Sit lah. Dia dah macam anak lah. Ada git tok. Habiskan. Dah. Habis. Ya nah. Kamek sayang kita. Kamek sayang kita cuak. Lagu Rizky Fabian tak tahu. Lagu I Surrender. Kan pecah dekat I. Buat kali sesuatu lain so cantik nak beli. I think this is brown brown. They actually like just random colour je some I ambil. I got like 4 boxes of this. Like semua colour lain-lain. Kak kelakar Sarawak lho nak dengar sikit. Cik pandai kan mek? Lepas tu ada 2 anjing. Anjing tu kat rumah. My mom jaga rumah. Tapi kat luar je tak masuk dalam pun. Ask lagu ni. Korang pernah dengar lah lagu Aina Abdul. Lagu piram dia. My share your skincare please. I tanya almost 10 times. Hi Fatihah. My skincare routine is very basic and very boring. Trust me. My skincare routine just consists facial cleanser Calendula by Kiehl's. Itu je I pakai. Lepas tu I pakai moisturizer. That's all. Boring kan? Pakai daun gugur lemah tak berkaki tak dipeduli. Terus engkau pergi tinggalku sendiri ditemani jasad.
kali ku coba untuk pergi jauh darimu. Setiap langkahku terhenti karena jasad ini engkau pergi jua, tinggal ku sendiri dengan seribu calonku. Semalam diri ini pakai daun gugur, lemah tak berkaki tak dipeduli. Terus engkau pergi, tinggalku sendiri. Bunyi berkali-kali ku coba untuk pergi jauh darimu. Setiap langkahku terhenti karena jasad ini engkau pergi jua, tinggalku sendiri dengan seribu calonku. Mana pergi janji dulu, mana cinta sayangmu, mana semua itu. Fail. Dah habis. Yang lagu lain lah. Lagu dia tinggi. Macam ni lah tadi. Kucing. Ni lagu lain ni. Sedap suara tak ada makna. Biasa je. Macam kalau tak janji pun okey. Waalaikumsalam Nuraini. Hai Nurul Natasha Ham. Natasha Amdi. Payung lagi jangan lupa tak ikut. I love that song. I wish one day you tunjuk cari ke rambut. Okay. My fourth life vision in 2 days. I akan basuh rambut I and I will show you guys how I do my hair. Okay. Like from like top to ni lah. Kita akan buat everything. Okay. Apa tadi aku nak cari? Tak lupa. Fatih Fikno Afika adik ke? Jangan lupa tak ikut eh. Jangan rubah takdirku, satukanlah hatiku dengan hatinya. Lagu Ati Aku Ati Nuan Iban Song. Sip pandai. Kami sih tahu lagu tak. Kami sih tahu lagu tak. Lagu Sama Nila. Apa tu? Hai, nama kita sama lah. Fatih Afifah. Hai. Dari rumah pun make up ke? Nampak wak? Tak ada make up ke? Landscape apa tu cantik. I tak ingat kot dia. Dia punya kotak I dah buang. But it's there's a brand. Someone you love. Someone I love. I don't have anyone that I love. I very very single now. Cinta sejati. Jangan tengok lagu Cinta Sejati. Alright. Mesti punggung hitam kan. Oh my god. Kita ada. Sorry, kita baru je lepas. I had to block someone. That's so weird. Awak tak ada makeup ke? Apa tu? Stay home, fight the COVID-19 virus. Yeah, lagu Semandak Sabah tau ke? Tak tahu saya. Lens kacak saya, lens apa ya Fatin? I'm gonna save this live so korang boleh tengok daripada awal. Ada show the boxes and everything, okay? Sway Michael Bubble. Michael Bubble. Lida, what's up eating that? Saat kau pergi, I tak tahu lagu tu. I tak tahu masalah rambut air ni. WWE Wrestling dengan Lida. Hi Rajana Shafira, it's just makeup. Tak bosan ke duduk rumah? Tak. I mean like, kita boleh buat macam-macam kat rumah. Kita boleh buat aktiviti bersama family. You boleh kemas rumah. You boleh, you know, do things that you of you memang dah lama teringat nak buat. Macam contoh macam I haven't been drawing though for so long. I only did like painting and colouring. Cuma I tak buat paint, tak melukis lah. So like semalam I did like some random thing. So it actually turns out very nice.
invite Najib dalam live ni please. Najib kat mana? I need to block this person lah. Sekejap, kau to block lah. Okay. Memanggil namaku, syarakku tak lagi di sisimu. Ku tunggu kau di keabadian. Aku tak pernah pergi, selalu ada di hatimu. Kau tak pernah jauh, selalu ada di dalam hatiku. Sukmaku berteriak, menegaskan ku cinta padamu. Terima kasih pada Maha Cinta menyatukan kita. Syarakku tak lagi di sisimu. Ku tunggu kau di keabadian. Cinta kita melukiskan sejarah, menggelarkan cerita suka cita. Sehingga siapapun insan Tuhan pasti tahu cinta kita sejati. Okay, dengan lagu ni pun I just like sedih-sedih. It's like, you know, like some of us like might can relate to this song, like losing someone you love. Lah, sedih. I remember emosi sikit. Hari ke-13. Saraku tak lagi di sisimu. Ku tunggu kau di keabadian. Cinta kita melukiskan sejarah, kelarkan cerita penuh sukacita. Sehingga siapapun insan Tuhan pasti tahu cinta kita sejati. Lembah yang berwarna membantu melekuk memeluk kita. Dua jiwa yang melabur jadi satu dalam kesucian cinta. Cinta kita melukiskan sejarah, menggelarkan cerita penuh sukacita. Aku tak pilih lagu ni. Cannot sing that song cause it hurt. It gotta hurt inside. Tak boleh. Sekitar lagu lain lah. Next. Tak nak lagu tu. Lagu lain please. Sakit dah dia lagu ni. Okay. Hi, the real Aina Dahlia aku tu here. Hi. Oh my god, is that Nadia Nordin? Hi Nadia Nordin. Pasrah. Kini aku pasrah dengan segalanya. Okay, lagu COVID-19 lagu apa yang kau nak tahu? COVID-19 is killing me and I must confess I hate quarantine. Quarantine, I miss my friends, I'm losing my mind. Give me a sign. Hit me baby one more time. Lagu COVID-19 lagi satu is Siti Nurhaliza punya. Nasihat ini jangan tak dihirau. Duduk rumah jangan nak merayau. Coronavirus haruslah dirisau. Tak ingat dah. Cari balik dia punya lirik.
lagu Gundah by Ernie. Gundah. I baru dengar lagu tu like tadi-tadi. I tak hafal lagi lagu dia. So, kita bagi lagu yang senang sikit, please. Cinta terbaik. Cumilah kau, silaka. Uish. Kenapa kau cakap aku comel lepas kau cakap aku silaka? Yang mana? Silaka kah yang comel? Yang mana satu? Siapa Muhyiddin? PM kita yang ke-8. Ku bersuara. Lagu N yang... Ku bersuara saat kau berikan derita. Terpedaya bukan pengakhiran cerita luka. Tercabarnya diriku, murah hanya katamu ku bersuara. Lagu Aceh. Lagu Aceh apa? Lagu Cici Kirana. I paling suka lagu apa lah lagu dia lah. Lupa pula diri tajuk lagu dia. Cukup Rizal Rashid. Tak tahu lagu tu. Dah stop. Dah stop. Itu dia not. Into the unknown. Into the unknown. Into the unknown. Ooh. Okay, Hindustan. Hindustan lagu apa? Aku boleh ceria, boleh tangguh. Hai, my hokai, terasa cina. Pasrah Damia, tak tahu lagu tu. Apa lagi? Tentang bulan. Ini kisah tentang bulan. Bulan, bintang jadi kawan. Begitulah persahabatan yang cuba kami eratkan. Sony, so apa tu lagu Make You Mine? Okay, I boleh search like on YouTube. So korang lagu apa? Jumpa duit sama live nanti. Cinta terbaik. Cinta ter. Lagu Cinta Terbaik Cassandra kan? Ada buatlah cover lagu ni. Okay, tak apa. Kita buat lagi sekali. Oi. Mas, don't oi me. So guys, don't forget. Stay home, stay connected. Perasaanku. Okay, kejap. I try lagu Cinta Terbaik first lah. Jujur saja aku tak mampu. Hilangkan wajahmu di hatiku. Meski malam mengganggu. Sadari aku cinta padamu. Meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Jujur saja ku tak mampu. Ku pergi menjauh darimu. Meski hatiku ragu, sampingku setiap waktu. Ku sadari aku cinta padamu.
Meski ku bukan yang pertama di hatiku, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Yay! Okay, dah habis. I cannot. Pleasure time nyanyi. I am coming up with my very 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 new song. So I hope you guys are gonna like it. It's a ballet song, by the way. Okay guys. Oh, just nak remind you guys, kejap lagi pukul 4 korang boleh pergi Instagram Nana Shime. Dia pula buat live. Okay, so just keep yourself entertained. Stay home, stay connected with Maxis. Sebab apa yang aku nak cakap ni, sebab pula, aduh, sorry dia tak tu sikit. Okay guys, so jangan lupa kita ada Alisa Dezek, kita ada Nana Shime, kita ada Leona, kita ada Alung Syam. Alung Syam pukul 9. Let's say you guys nak tengok apa ni, nak tengok live malam pukul 9, boleh pergi tengok Alung Syam. And kalau korang tengok Alisa pukul 11 pagi lah. Tapi kejap lagi Nana Shime pukul 4. Okay, lagu Alisa. Kamu, kamu tindu aku, kamu cari aku, kamu tinggal buka YouTube, kamu tengok. Alah, lupa lirik dia lah. Sorry Alisa, jangan marah Alisa. Ampun, ampun. Final song. Na-na-na-na. Apakah kamu cinta? Apakah kamu sayang? Aku mahu bersahabat sama kamu. Oh, okay. By the way, I lupa nak cakap. Blah-blah-blah. Aida also has a collaboration with Maxis. So korang boleh, you know, check out Aida. Check out Aida, check out Nana Shime, semua all check out. So I'm gonna go like off in a bit and nak masak and everything. So we'll sing again tomorrow, okay? Killing Me Softly. Last, okay, before I off, janji, janji. Killing Me Softly. Okay, let me see. Mana beli baju yang you pakai ni ya? Tadi saya cakap kat ni. Zalora, sorry. Okay, so ni lagu last ke? Strumming my pain with his finger. Singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Okay, dah. Okay guys, apa yang nak cakap tadi, I forgot already. Aduh, dah tua ni kan, macam-macam semua benda lupa. Okay guys, I just nak remind you guys to jaga jarak and jaga keselamatan. If you have to go out, jaga jarak you and jaga keselamatan. Wash your hand very frequently. And duduk rumah and kekal berhubung bersama Maxis. Apa komen you pasal artis minta bantuan? Tanda jawab boleh tak? Tak apa kan? Okay guys, jangan lupa guna hashtag, hashtag kita support kita, hashtag stay home stay connected. Boleh tengok kat bawah tu, I ada pin. So use the hashtag please and tag me, and also text Maxis if you guys love me. I love you guys. Okay, pergi masak-masak. Jangan lupa post masak apa. I will try my best. I tengah fikir dulu nak masak apa for today. So yes, I'll see you guys tomorrow at the same time, same place. Where else? Dekat Instagram. So I'll see you guys tomorrow dekat Instagram pukul 2 petang macam biasa. And tomorrow maybe you guys boleh bagi tahu I untuk buat apa besok, sebab I tak tahu nak buat. Oh yeah, sorry, lupa. Besok kita akan buat like hair
rambut punya ni. So girls will be doing hair tomorrow. Kalau sempat, I'll do makeup as well. So gitulah. Okay. Ayam masak rendang. Tak ada ayam. Tak ada, jangan letak sebelah ayam. Okay, I'll see you guys tomorrow. I love you. And by the way, do not forget, stay home, stay connected. Hashtag kita support kita. Okay, just a hashtag. Love you. Bye guys.